Assalamualaikum dan selamat datang ke video pada Aman Zomai. Hari ini kita video pandang pertama untuk Samsung Galaxy Note 3. Samsung Galaxy Note 3 sebuah peranti sebesar 5.7 inci HD penuh, diperkasakan dengan pemproses 2.3 GHz quad core, RAM sebanyak 3 GB, kamera sekali adalah peranti pertama mempunyai 3 GB RAM, muatan dalaman 32 GB dengan sokongan penambahan memori dengan menggunakan kad microSD. Jadi baik kita tengok dulu rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian hadapan, ianya kelihatan seperti peranti-peranti Samsung yang biasa anda lihat. Bahagian kiri, ianya kemasan logam, dan juga pada bahagian kanan terdapat butang kuasa. Pada bahagian kiri terdapat butang suara. Bahagian bawah terdapat butang, terdapat USB 3.0. Jika anda lihat, ianya lebih besar daripada USB 2.0 yang anda lihat selama ini. Dan juga speaker. Bahagian atas terdapat jack headphone, dan bahagian belakang jika anda boleh lihat, inilah kelainan yang ada pada Samsung Galaxy Note 3 kali ini, di mana ianya kelihatan seperti kulit, tetapi kalau dia fahamkan ianya bukannya kulit tapi adalah imitasi kulit saja. Ianya sedap dipegang dan kami harus katakan ia tidak selicin peranti-peranti Samsung yang kita lihat sebelum ini. Kamera sebesar 13.1 dan kami difahamkan ia mampu mengambil video pada resolusi 4K. Baik, mari kita lihat antara muka. Antara muka masih lagi seperti dahulu dengan sedikit perubahan dari segi butang di sini. Papan notifikasi juga masih lagi seperti dahulu. Ia diperkasakan dengan Android 4.3. Kita lihat berapa lagi skrin. Apa yang kami rasakan menarik untuk peranti ini ialah kemampuan untuk melakukan one-handed. Jika saat ini one-handed mode untuk peranti Samsung, ianya lebih kepada customasi pada papan kekunci, di mana papan kunci itu dikecilkan. Kali ini terdapat perbezaan di mana jika anda melakukan, jika saya melakukan gesture di sini, ia akan mengecil. Dan sekini anda boleh melakukan kawalan dengan satu tangan, di mana skrin itu dikecilkan. Ianya tidak terhad hanya kepada bahagian kanan, dan anda juga boleh melakukan pensaizan semula, mengubah saiz mengikut kehendak anda. Saya boleh kembali semula. Untuk membesarkan semula, anda tekan butang bahagian atas. Dan ia bukan sahaja hanya pada bahagian kanan. Jika anda lakukan gesture yang sama pada bahagian kiri, ia akan melekat pada bahagian kiri. Baik, mari kita lihat beberapa lagi perkara aplikasi baru. Jika saya keluarkan stylus, ia terdapat fungsi dipanggil Air Command. Dan Air Command ini, jika saya boleh tunjukkan di sini, ada Action Memo, Screen Write, Scrapbooker, S Finder dan juga Pen Window. Pen Window ialah di mana anda boleh melancarkan aplikasi mini dengan hanya melakukan melukis empat segi. Dia melancarkan aplikasi mini, contohnya kalkulator. Dan kami difahamkan anda boleh melancarkan beberapa aplikasi mini pada satu-satu masa, bukan satu saja. Sekarang saya mungkin saya ingin YouTube. Dan jika anda boleh lihat, anda boleh meletakkan sebanyak mana aplikasi mini, dan pada bahagian belakang anda masih lagi boleh melakukan tatalan. Sebekali lagi yang kami rasakan menarik di sini ialah anda boleh melakukan drag and drop. Katakan saya ingin melancarkan galeri. Okey, kata saya akan melancarkan galeri dan saya ingin menghantar mesej. Okey, sekarang kita ada dua. Jika saya boleh matikan mini app untuk sementara waktu. Katakan saya ingin menghantar. Kita boleh lakukan drag and drop. Di mana saya boleh menghantar gambar ke aplikasi yang lain dengan hanya menarik apa yang kandungan yang saya ingin tadi dan hantarkan kepada mana-mana. Dan ini anda boleh melakukan fungsi ini di dalam semua aplikasi yang anda lihat sekarang. Baiklah, ini adalah pandang pertama kami dan kami akan melakukan ulasan mungkin pada minggu hadapan. Jika anda sukakan video kami, sila like. Jika anda mahukan lagi video daripada AmanZomai, sila langgan di channel YouTube kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari lain. Sekian, terima kasih.